Okey, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Hari ini bersama saya iaitu Cikgu Mustaqim Ismail Dia merupakan guru muda di Sekolah Menengah Kebangsaan Syed Sirajuddin Okey, Cikgu, hari ini saya akan bertanyakan kepada Cikgu beberapa soalan tentang uh, murid yang sekolah Minat ha, Nak mereka ke sekolah, ha. kehadiran mereka ke sekolah kan ha. Okey, soalan uh, pertama, cikgu merupakan responden sebagai yang betul -betul penduduk Ataupun komuniti di kawasan dekat tinggal di Soalan pertama secara umum, bagaimana cikgu melihat sikap pelajar di kawasan ini terhadap sekolah dan pendidikan? Okey, baik. Uh, secara umumnya, apa yang saya lihat di sekolah maupun uh, di kawasan-kawasan luar sekolahlah pelajar sekarang lebih positif, uh, penuh, uh, penuh dengan cenderung ke arah gejala selesa yang tidak baik lah okay? Yang pertama uh, Apa yang saya kalau di sekolah itu Kes-kes merokok Kes-kes ponteng -kes -kes kelas menjadi isu utama lah uh, Seperti, sama juga seperti di luar kawasan sekolah okay? Saya melihat uh, pelajar ni dia lebih terpengaruh dengan gejala sosial yang tidak baik lah uh, Merempit, merokok dan juga konten sekolah Walau bagaimanapun Tidak dinafi Ada segelintir lah okay, Saya boleh cakap segelintir atau sebahagian lah Pelajar yang masih berdisiplin Namun secara sebahagian kasarnya Memang ramai pelajar yang terlibat Dengan gejala sosial yang tidak bermoral Okey Terima kasih untuk jawapan Cikgu Mustaqim Untuk soalan seterusnya uh, Berapa Cikgu Mustaqim Man? Adakah cikgu perasan kewujudan pelajar yang berada di luar sekolah Pada waktu persekolahan di Cikgu cakap kawasan sini luar Okey uh, Saya memang ada uh, Nampak lah ataupun melihat lah Beberapa orang pelajar yang sering potensi sekolah lah Selalunya mereka akan uh, lepak lah Membuang masa di kawasan-kawasan perumahan taman Ataupun kawasan-kawasan Haa uh, Rumah-rumah kosong lah Okey Di mana ini menunjukkan pelajar pergi ke sekolah namun tidak berada di kawasan sekolah Jelas menunjukkan itu adalah salah satu kes potensi sekolah Okey, terima kasih cikgu Untuk soalan seterusnya, soalan ketiga Pada waktu bila atau keadaan bagaimana uh, biasanya melihat pelajar yang tidak berada di sekolah? Waktu bila tu kalau selalu cikgu nampak? Okey Uh, untuk dari segi masa ni Saya cenderunglah untuk melihat uh, Kebiasaannya pada waktu tengah hari lah Di mana waktu jam 12 ke atas lah Kita fahamkan pelajar menengah sekarang Pulang sekurang-kurangnya jam 1 ataupun jam 2 ke atas Tapi jam 12 saya telah melihat beberapa pelajar Pelajar sekolah menengah sendiri Yang melepak ataupun bermain motor iaitu tidak lah tidak menghadiri sekolah di kawasan-kawasan perumahan ataupun di sekitar kita jalan raya walaupun mereka masih berpakaian sekolah pada waktu tersebut okey pada pandangan soalan seterusnya pada pandangan cikgu Apakah faktor atau keadaan yang mungkin uh, mendorong pelajar ponti sekolah Faktor uh, contohnya Keluarga, rakan bayar, persekitaran uh, Dan minat terhadap sekolah Baik, kalau kita bercakap tentang faktor Memang banyaklah faktor Yang menyebabkan pelajar-pelajar ni uh, Lebih cenderung untuk Tidak berminat ke sekolah Kerana yang pertama lah Saya boleh katakan uh, Di rumah itu sendirilah Dari segi didikan ibu apalah Dari segi kekeluargaan Di mana Terdapatlah Okey, kita tak nafikan Tapi memang terdapat pelajar yang Mempunyai masalah keluarga yang tersendiri Ada contohnya seperti uh, Ibu bapalah yang kurang memberikan perhatian Okey, mungkin disebabkan faktor kesibukan bekerja Dan juga sekaligus berpengaruh terhadap Didikan uh, agama yang kurang Baik, dari segi uh, rakan sebaya pula Okey, uh, para pelajar sebenarnya Memang mudahlah terpengaruh dengan Ajakkanlah rakan-rakan Okey, di mana mereka melihat rakan-rakan mereka melakukan contoh melakukan sesuatu perkara yang tidak baik seperti merokok okey seperti merokok justru menyebabkan aa, sifat terpengaruh ataupun sifat ingin tahu ingin mencuba jadi mereka pun akan merokok itu merupakan faktor yang perlu dipantau oleh ibu bapa okey dalam aspek pemilihan rakan sebaya di mana rakan sebaya yang baik mampu melahirkan ataupun mampu memberikan uh, dorongan yang baiklah kepada diri kita dan anak-anak. Okey, untuk minat terhadap sekolah pula. Okey, untuk minat terhadap sekolah. Okey, perkembangan uh, media masa lah pada masa sekarang kan. Uh, memang ramai juga pelajar yang menunjukkan kurang lah berdasarkan pengalaman saya lah. Kurang menunjukkan minat untuk datang ke sekolah. Sebab apa? Sebab mereka terpengaruh. Okey, terpengaruh dengan isu-isu ataupun gadget-gadget uh, yang wujudlah pada masa kini ada sebahagian daripada mereka yang menganggap pelajaran aa, sebenarnya tidak penting okey mereka lebih cenderung untuk mengikuti lah mengikuti ataupun kita boleh cakap sebagai terlalu taksublah dengan influencer okey ataupun pengaruhlah okey yang mana kita dapat tahu pengaruh ni mampu menghasilkan puluhan ribu ringgit malahan berjuta ribu ringgit okey hanya menjadi influencer pengaruh justru itu uh, hal sebegini telah mencuci ya lah uh, otak pelajar-pelajar pada masa kini di mana uh, mereka berfikiran bahawa pelajaran tidak penting tanpa pelajaran tanpa CJ pun mereka masih boleh untuk menjana pendapatan sendiri. Okey, terima kasih sangat jelas uh, penjelasan daripada cikgu. So untuk soalan seterusnya Bagaimana isu putih sekolah memberi kesan kepada komuniti atau keselamatan kawasan setempat? Budak-budak putih sekolah ni adakah ada buat masalah ke? buat orang kata apa? Buat beberapa perkara yang tak elok untuk komuniti penduduk-penduduk sekitar kawasan cikgu? Baik, kalau kita lihat lah dari segi kebaikannya memang tidak ada lah, ok? Salah satu sebabnya putih sekolah ni memang Uh, satu perkara yang kita boleh cakap buruklah tidak sepatutnya berlaku. Jadi kesannya juga pasti akan membawa kesan yang buruk kepada komuniti, okey, kepada persekitaran. Okey, sebagai contoh, okey, sebagai contoh pelajar yang putus sekolah ini dia tidak mengisi masa lapang ataupun masa terluang dia dengan aktiviti-aktiviti ataupun pelajaran yang kita boleh cakap berupa edah lah. Jadi untuk itu mereka cenderung melakukan mungkin perbuatan jenayah. Contohnya seperti kecurian di kawasan-kawasan perumahan. Okey, itu adalah kesan buruknya. Mungkin juga berlaku vandalisme lah ataupun vandalism. Okey, di mana pelajar telah merosakkan tong-tong hmm, sampah kawasan-kawasan perumahan dan aa, mungkin juga telah merosakkan bahagian alat-alat alat-alat di kawasan perumahan tersebut. Okey, faham-faham cikgu Okey, apakah usaha atau peranan yang telah Atau boleh komuniti lakukan untuk membantu mengurangkan pelajar kunci sekolah? Baik, Peran pada pendapat itu. saya lah ya. Uh, pihak komuniti lah, kita boleh cakap pihak ya. masyarakat ni Perlu tubuhkan satu jawatan kuasa khas lah untuk memantau okey ataupun menangkaplah golongan-golongan ini untuk diberi di, diberi pelajaran okey contoh kita boleh wujudkan satu badan yang berpengaruh lah okay, Satu badan yang berpengaruh Meliputi penduduk Kawasan suatu kawasan lah okay? Kita tidak paksa semua penduduk Untuk mengikuti uh, Pertumbuhan tersebut Tetapi okay, Mana yang berkelapangan dan Berpeluang ataupun yang berkeinginan Sangat digalakkan lah okay? untuk menjalankan okey rutin seperti rondaan secara berkala di tempat-tempat yang kita boleh cakap panaslah untuk kawasan-kawasan kucing -kawasan sekolah ni okey seterusnya uh, setelah ditangkap kita boleh juga melaporkan hal tersebut kepada ibu bapa terus untuk diambil tindakan Okey, seeloknya jangan kalah kerana mungkin ibu bapa tidak tahu bahawa anak mereka konten ke sekolah. Jadi aa, jawatan kuasa khas lah untuk meronda pelajar untuk meronda dan melihat dan mencegah okey kes-kes pelajar a sekolah ni perlu ditubuhkan dengan segeralah kerana kebelakangan ini isu konten sekolah memang memang tidak dinafikanlah sangat meningkat dengan pesat. Okey, terima kasih cikgu. Jawapan tersebut dan saya ada soalan terakhir untuk cikgu. Apakah cadangan a uh, ibu untuk meningkatkan penglibatan ibu bapa dan komuniti dalam memastikan pelajar hadir sekolah? Okey. Uh, pada pendapat saya lah berdasarkan pengalaman, pengalaman peribadi saya sendiri, pihak ibu bapa sebenarnya perlu lebih cenderunglah untuk bekerjasama dengan pihak sekolah lah. Okey, mewujudkan hubungan dua hala. Okey, di mana pihak sekolah dan pihak ibu bapa perlu uh, menjalankan satu mungkin kita boleh cakap uh, satu mesyuarat ataupun satu perjumpaan secara berkala lah bagi uh, menilai ataupun melihat rekod anak-anak mereka sendiri yakni di mana ibu bapa uh, seharusnya bijaklah lah mem membahagikan masa okay, kepada anak keluarga dan pekerjaan okey terima kasih cikgu untuk soalan terakhir tu jawapan soalan terakhir uh soalan apa jawapan-jawapan cikgu bagi ni amat bernas dan uh, uh, a menepati apa yang kena saya mahu uh, mungkin depan ni kita boleh jumpa lagi dengan cikgu Mustaqim sekian uh, terima kasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh